Assalamualaikum. So hari ini saya akan sambung tutorial saya dengan bagaimana kita nak ambil gambar supaya gambar itu menjadi PDF. Okey, terutama sekali untuk menghantar dokumen pendaftaran iaitu borang-borang BHHP ke College Community. So first of all, saya akan install dahulu kita punya app. Saya akan gunakan Small PDF. Small PDF ni adalah satu sebenarnya web-based software yang saya dah lama gunakan for years. Tetapi hari ini saya akan install sebab saya nak tunjukkan pada you all bahawa sangat senang dengan menggunakan handphone sahaja kita boleh jadikan gambar kita menjadi PDF dengan kualiti yang lebih baik. Terlebih dahulu saya akan setting saya punya mini studio macam ni. Tetapi kalau you all tak ada, okey saya skip dulu kat sini. Kalau you all tak ada lighting macam ni, you boleh pilih di tepi tingkap ataupun kawasan yang cerah untuk kita ambil gambar dokumen kita. So ini adalah paparan kita. Terlebih dahulu kena pilihlah kita punya image kita tu daripada galeri, files ataupun kamera. So saya ambil kamera sebab saya tak ada bahannya lagi. So ini adalah lighting ring saya. Okay, so itu adalah dokumen saya di bawah. And then offkan auto detect. So bila auto detect ni dia suka hati dia je kan. Flashlight mungkin perlu ke? Okay, kalau letak flashlight dia lebih cerah. Alright, kita tengok sekali lagi. Okay, much better. And then kita namakan dia sebagai page 1 and then save. Kenapa nanti keliru kan? Okay, tekan tambah lagi and then okay, offkan auto detect. Bukan apa, you tengok kalau saya on kan auto detect, dia akan ada biru tu and then dia suka hati dia je ambil gambar tu, sengit-sengit dan sebagainya. That's why saya delete yang ni. And then saya akan offkan auto detect. Okay, make sure you tulis dengan huruf besar, jelas. Yelah tulisan tak cantik tu tak apalah, tulisan saya pun tak cantik juga. Okay, ni soalan ni page 2. Okay, tak apa tulisan cantik tak cantik tu lain cerita. Yang penting jelas huruf besar. Offkan auto detect. Okay, check sekali lagi. Okay, ini page 3. Alright, so ini adalah page 4. So, you tengok kat sini kita ada 4 file PDF untuk BHHP 1. So, apa yang saya nak buat adalah saya nak rangkumkan, saya nak combine, saya nak merge 4 file ini menjadi satu file PDF. Okay, so kita pilih page 1, page 2, page 3, page 4. And then kat bawah tu, you akan nampak ada inilah button warna purple iaitu untuk merge. Okay, klik button warna purple. So, ini adalah turutan dia. So, yang ini kita kena ubah semula. Sebab kalau tak nanti, page 4 akan berada pada page yang atas sekali. So, kita susul semula. So, nampak button 3 garisan ni. Okay. Ini untuk membolehkan kita mengalih-alihkan lah. So, turutan kita adalah 1, 2, 3, 4. Okay, bukan macam tadi lah 4, 3, 2, 1. So, bila kita dah susun ikut turutan yang betul and then kita tekan merge. So, di tengah processing nampak kuning tu. Okay, dah siap. Jom kita tengok file kita. 1, 2, 3, 4. Okay. And then kita kena renamekan dia. Rename ni untuk kita ubah nama dia. Macam ni kan tak cantik. So, saya akan renamekan dia sebagai BHHP 1. Then, rename. Okay, dah ada BHHP 1. Kemudian, kelebihan dia juga menggunakan small PDF ni, kita boleh create kita punya digital sign kita. Yelah sekarang ni semua benda kita nak kena sign kan secara digital. So kat sini ada e-sign. Okay, let's say lah kita nak sign. Okay, tadi saya dah buat sebenarnya. So saya akan create another one. So katakan saya akan buat okay, inilah sign saya kononnya. And then create. So semasa kita nak create ni, kena pastikan kita ada connection dengan internet. Sebab dia akan simpan sign yang kita buat tu
dalam bentuk digital. Okay, let's say saya nak tap, kata tap anywhere to on the document to start signing. So katakan kat sini kita nak assign kat bawah sekali, mungkin boleh kecilkan, boleh besarkan. Alright. So bila kita dah finish, so akan automatically dia akan auto duplicate. Maksudnya satu adalah dokumen yang kita tak sign, satu lagi adalah dokumen yang kita sign. Jadi maksudnya akan ada dua file yang berbeza. Selain itu kita juga boleh tambah page. Katakan kat sini baru ada 4, tiba-tiba kita nak tambah page, boleh. Nak add text, highlight, pen dan sebagainya. Small PDF ni dia free, tetapi tadi bila saya guna, saya hanya boleh buat 3 ke 5 projek sahaja, and then dia minta saya change to Small PDF Pro. So saya terpaksa masukkan saya punya card account dan sebagainya, tapi saya memang plan hanya untuk setkan 7 days free trial saja. Jadi dalam tempoh 7 hari ni, you all settlekanlah scan dokumen-dokumen tu, sebab kita tak naklah sampai berbayarkan, rasa macam tak worth it lah kan. Bukannya kita nak guna selalu. Tetapi kalau small PDF yang version website memang totally free, boleh gunakan. Dia adalah pro punya, tapi boleh gunakan, tak ada masalah. Cuma yang apps ni dia macam ada sedikit limitation, tapi masih boleh digunakan untuk satu tempoh masa. Okay, so bila dah siap ni, you boleh download, save to device, ataupun you boleh share lah kepada apa-apa, sama ada Telegram, WhatsApp and whatsoever. Okay, let's say katakan saya nak download to my device. Okay, dia akan berada dalam download. So saya akan savekan dia sebagai BHP and tekan save. So kita ada BHP yang kita create tadi. Okay, nampaknya itu saja tutorial kita pada hari ini. Jumpa lagi. Bye.